Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Umi Farisha binti Haji Syamsuri dari kelas 4 UKM. Dan saya Melissa Irene binti Muhammad Zaki juga dari kelas 4 UKM. Apa khabar semua? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat dan walafiat. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan izinnya dan limpah kurnia kita dapat meraihkan pelancaran Hari Kebangsaan pada 2020. Perdana Menteri bernama Muhyiddin memacu negara melawan corona. Sambutan, tema sambutan Malaysia Prihatin sebagai sambutan Hari Malaysia. Sempena Hari Malaysia dan Hari Kebangsaan pada 2020 ini bertemakan Malaysia Prihatin. Tema ini bertepatan dengan aspirasi yang didukung oleh kerajaan ini bahawa seluruh rakyat Malaysia sama ada penjawat awam, sektor swasta mahupun orang perseorangan yang bersama-sama memerangi musuh dikala ini iaitu COVID-19. Manakala Prihatin menunjukkan inisiatif kerajaan yang merangkumi kebajikan kelangsungan rakyat Malaysia. Hari Kemerdekaan diisytiharkan oleh Tunku Abdul Rahman ibni almarhum Tunku Muhammad pada 31 Ogos 1957. Malaysia telah melalui pelbagai rintangan dan cabaran untuk membebaskan negara kita daripada penjajah asing. Para pejuang telah bertumpah darah dan bersatu padu seperti bab pepatah, bagai berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Apa yang kita perlu tanamkan pada diri kita di kalangan seluruh rakyat Malaysia ialah semangat patriotisme, iaitu cinta akan negara. Hari Malaysia disambut pada 16 September pada setiap tahun. Ia menandakan penggabungan tanah Melayu, Sabah dan Singapura untuk bagi membentuk satu negara Malaysia. Hadirin hadirat sekalian, persekutuan baru ini dirancang pada 1 Jun 1963 pada mulanya, namun kemudian ditangguhkan pada 31 Ogos 1963 bagi membolehkan ia disambut bersama-sama dengan Hari Kemerdekaan kita yang ke-6. Seterusnya, beberapa isu berkaitan dengan bantahan Filipina dan Indonesia untuk penubuhan Persekutuan Malaysia memperlambatkan pengisytiharan Hari Malaysia. Seterusnya, penangguhan itu juga dibuat bagi membolehkan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu memperuntukkan masa membuat pengutan suara di Borneo Utara iaitu Sabah dan juga Sarawak. Akhir kata saya, serangkap pantun yang berbunyi, walau di mana kita berada, bumi dipijak, langit dijunjung, Malaysia mekar, gemilang persada, maruah negara tetap disanjung. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.